manusia cari dunia dengan menggunakan amalan akhirat. Amalan akhirat tapi boleh dapat dunia. Guna nama agama boleh jadi kaya raya. Maka agama dibentuk menurut kehendaknya, bukan kehendak Allah dan Rasulnya. Agama dibentuk menurut kehendak yang membolehkan dia mendapat habuan dunia. Fatwa dibentuk berdasarkan kehendak orang, bukan kehendak nas. Pandangan agama diberikan berdasarkan kehendak orang, bukan kehendak nas. Ketika itu fitnah akan merosakkan umat ini. Maka bila kita membaca Al-Quran, kita kenalah tahu bahawasanya inilah tujuan Quran turun, bukan untuk dijadikan jampi serapah ataupun untuk dihias semata-mata digantung di dinding. Saya tak kata salah, tetapi tujuan asal penurunan Quran ialah supaya kita semua menjadikannya sebagai petunjuk di dalam kehidupan ini. Dan kita hendaklah baca Al-Quran sehingga kepada satu peringkat yang membolehkan untuk kita membezakan antara yang benar dan yang salah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala rahmati kita. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut, saya orang marah, kita pun kita sebut juga. Nabi sebut, iqra'u Quran wasallullah. Baca Quran, minta pada Allah taala, dalam hadis riwayat Imam Abu Daud. Qabla an ya'tiyaz zaman annasu yaqra'ul Quran wa yas'alunan nas. Qaumun yaqra'ul Quran wa yas'alunan nas. Baca Quran, minta kepada Allah Taala sebelum datang satu zaman, satu kaum yang membaca Quran dan minta duit ke orang. Saya memang mengkritik borang pahala bulan Ramadan yang diisi RM5 dan RM10 untuk diberi kepada pembaca Quran untuk menghantar pahala kepada kaum keluarga. Itu semua tidak dikenali dalam agama. Kalau agama boleh dibeli, pahala boleh dibeli melalui borang, selesailah urusan dunia ini, urusan akhirat dengan cukup dengan siapa banyak duit saja. Tapi ramailah orang keluarkan. Bila kita bagi pandangan, mungkin orang bagi pandangan yang berbeza. Tapi kita baca Nabi, kita baca Quran, minta ke Allah Ta'ala. Jangan baca Quran, minta duit ke orang. Mudah-mudahan Allah Ta'ala rahmati kita. Dan jadikan kita baca Quran dan nak cari Allah dalam Quran, bukan nak cari duit melalui Quran.